Ih, gede. Jangan lupa ambil tici tau. Hari Rabu. Pukul 7. Oh, ni. Bye, bang. Ya, bang. Bye. Duduk elok-elok. Kita nak pergi mana? Kita nak pergi mana? Lah, kita nak pergi mana? Kelantan. Yeah. Awalnya tidur, dek. Make up on point. Lagi sikit nak masuk TV ni. Cepat. Nak nyanyi? Nak masuk. Kompet pakai ni. Ya, penting. Oh, apa? Bek. Buat apa ni? Nak buka kan kau orang nak buka tak ada kunci. Ingat kan kau orang tengah sibuk tukar SIM card. Itu baru lagi belum tukar. Sekarang ni kita dekat stesen Kajang. So kita nak pergi mana? Kita nak pergi ke Kelantan. Are you excited? Yes. So kita akan tidur di dalam train malam ni. Nampak ke? Lain So, I'm so excited sebenarnya. Dah lama gila tak naik train, nak tidur dalam train. Last tidur dalam train, I think pergi Thailand. So, hari ni kita akan pergi Kelantan. So, kita akan naik ETS dari Kajang ke Gemas. And then, kita akan tukar train ke Express Timurai dari Gemas ke Kelantan. Okay? Ke Pasir Mas. So kita akan stop ke Pasir Mas esok pagi. Kita akan sampai esok pagi. So sekarang ni tengah tunggu nak masuk. Okay, kita akan ambil ETS pukul 10. Tengok ni ya. Kita akan sampai pukul 10. Kita naik train pukul 10. So sampai Gemas pukul 12. So, next train akan pukul 1 pagi. So, guys, nak enjoy. So, let's go with the intro. Cantik, cantik. Kalau, kalau. Duduk situ, duduk situ. Tunggu dia orang jalan ni. Pegang gambar, pegang gambar. Nampak situ lah. Ah, okay, tak apalah. Hello guys, so again. So, here. Tu orang sebenarnya aku dah lama gila sebenarnya. Jangan cakap salah kat kereta ni kak. Dia macam jadi kalut ya guys. Level mana, level mana. So sekarang kita dalam situasi kalut-kalut. Level mana, level mana. Ha. Semua kalut. So jangan kalut-kalut. Travel-travel ni jangan kalut. Bak kata Madiah. Kita kena relax, yeah. Kan? So now we are waiting for train ETS. Kita akan naik dari ETS. Eh, dari Kajang ETS. Tengok nak minta ambil gambar pula. Pat, ada gangguan tadi. So sekarang ni kita akan naik dari Kajang. I hope you guys enjoy the our journey. Berpeluh. Belum apa-apa lagi dah berkicap. So, kita akan masuk train terus tidur. Ya. So, you guys enjoy this our journey. Let's go! Bila lah tahun ni pula video ni nak. So, this is our... this is my outfit. Aki! So,
selipar. Aki, don't go over the line. Tak ada lah, sampai kalau tukar sampai 400. 400 ribu. 3 mile everywhere. Bye. I'm yo. Tahera Ghazali in the house. Yo. Weh, dah becap dah ni. As. Assalamualaikum. Kepala ni. Baju dek. Depot ke? No. Kelakarlah. ETS coming. Masuk. 9 kak? 9C. So. Kita duduk kat push cafe. Kak apa yang kebulur lagi, aku tak tahu nak cakap apa. 9C. Bagi kat cafe lah. Memang tidak tidur lah cerita dia. Baiklah. 9C kak. Mana kita tahu, tengok nanti kerawak. La ilaha illallah. Ibu 10C. Ibu 10 sana. Lem apa? Tadi. Dia ada on dah. So kita dah masuk. Kita dah masuk ke dalam ETS. So let's go, kita tour. Mak dia duduk sorang-sorang. Eh, kita nak makan. Angkat lapu. Cik, dia tadi tak ada balance eh? Mana ada kacau bagi 20 ke kat apa? Makanannya bang. Tak pakai. Ada yang bertambah. Kau apa? RM20. Gila. Tekat, tekat. Oh. Khabar. Dua orang. 9C, 9D. 9C, D. Kemas. Okey, kasih. A, 9A. B, 10. Dah sini, dah sini. So, Gomben. Habis. Takkan lagi London. Sah. Swiss, Swiss. Ada dua apa? Saya sebenarnya 11 E. Yang habiskan mangkuk. Someone excited. Tiba-tiba. Tiba-tiba. Nama ni? Takkan nak tidur. Nyek. Antara kat. Wait. Tidak tahu. This is my travel buddy. Macam nak pergi TN Euro Indonesia. Tapi itulah, video tu tak up lagi. Now it's like it hit us. We're going to next station is next station. Kita akan stop dekat ke Mas. Kita akan sampai pukul 12. Ni awak ni. This night kita takkan tidur. This night. Nah. Kenapa tak nak tidur pula? Kita tak tidur lah. Sampai lah pukul 1. Pukul 1 baru kita tidur. Tapi based on my experience. Hey guys, di mana-mana. Why dia tak fokus kat I? Sebab dia fokus on me. Fokus on me. Okay. Hey guys, welcome back to this channel. Tapi tak
tahulah bila tahun bila video ni akan di post ke dalam YouTube. Mungkin 2025. Mungkin tak pernah dikeluarkan, tak akan dikeluarkan, kita tak tahu. So kita berdoa. Just enjoy this video. Senyum guys. Masalah dah pukul 12. Entah. Marilah kita usah. Masalah ni. Apa masalah? Abang aku ni nak jadi family mat pula ni. Perhok okay, bag tu lelok lah Yusof. Family mat yang nampak tu. Haa. Mari kita family. Tak boleh tahu ni mesti ramai nak order kan. Kita buat surprise. Ni tangga ya. Penat ke Yusof? Saya nak pergi naik train lah. Naik train? Sabar. Pukul 1 train. Pukul 1. Baba nak family mat. Dia mesti nak kopi dia lah tu. Eh. Baba, pukul pergi Baba. Tak ada tu. Aku. Tak pergi Baba tu. Family mat buka ke? Buka. Tapi tak pergi sini tak ada orang. Sebab dah malam. Orang dah pergi station kat belakang. Kita kena jalan pergi depan tu. Family mat. Ada orang nak family mat. Tak pelik. Lapar. Jom makan. Eh, ada lah kak. Dah dah. Eh, kak dia muntah. Tuah, tuah Elio. Susu. Dia nak cakap akak tu tak boleh lari sebab apa? Ha? Long cakap, Mama mana boleh lari? Ha, dia nak cakap apa sebab apa? Mama, kau nanti. Mama malas. Dia cakap Mama
Fit lari dulu. Hey Yusof. 200 meter, 4 kali 1, 4 kali 2. Haa, kucing datang. Behind the scene. Buat was and the scene. Was Anderson. Okay dah. Dah. Nanti kita pukul lah videonya. Dah. Dah. Okay dah. Ya Aki pun sibuk juga. Boleh. Let's go. It's time. To go. Yusof, Yusof dekat Cik Mai. Okay. Adik. Yeay, abang. Adik done. Baba pula. Okay, it's time to kita naik train express Rakyat Timur. So tak sabar nak tidur dalam train. So see my panda and back. Dengan sepet rambut tu. Aku tak tahu lah ni train apa ni lah. Seorang nak main Jack Anderson. Seorang ni apa? Pasal pelik. Kita tengah recreate gambar. Fokus, fokus. Please fokus. Why tak nak? Wrong of, recreate gambar dulu. So tengah dah mengantuk dah ni. Tapi lapar. Kita dah beli dekat makanan dekat Family Mart. So kita jatuh, kita masuk untuk makan. Dan kita tidur. Ih, tak samanya. Dah lama gila tak tidur dalam train. Oh. So, excited. Adakah kalian sudah mengantuk? Masih bertahan. Yang member barat kan. Tukar kereta api sini lah. Di toilet. Kereta api kau kepala juga. Ada bensin, kereta api tak jauh. It's coming. Jalan-jalan masuk. Ai sejuknya. Ha ilah ya. Awak belakang sekali. Semua orang tidur dah. So awak kena tidur. Oh my god. Ah! Okay. Saya kat belakang lagi lah. Anak ini 16. 16. 16 sini. 16. Ni bawah. 16. Kita 16. 16. Kita 18 kan? 3 bulan. This is my. Papa. Terus buat rindu. Papa sini. Papa sini. Yusof sini. Katil Yusof tu boleh letak beg. Ya, ya. Dia bukan nak letak tu. Dia mana katil tu? Yusof 36. Cepat ke? Dah landing dah. Tak pun. Awak lah tidur situ. Good night. Dia tak nak tidur. Tak payah. Dia you. Macam masa ya. Nurahim. Alhamdulillah. Okay. Alami. Peluh-peluh. Apa maksudnya macam ni? Kau tahu ni setakin.
Betul lah, dia tidur seorang. Ya, jadi dia. Biarlah dia. Malam masih muda guys. So kita pergi makan. Ikus. Yeah, guess fit is here. Teh tarik ada? Teh ada teh? Nak teh tarik ada? Teh? Teh tarik? Haa ada, satu. Ibu nak ibu. Teh. Ingat tak orang berdengar? Aku terkejut tu tak? Kasi lalu. Bergilir tu. Oh, malam ni tak ada dekat area kita orang tak ada. Yang kita orang yang berengkuh. Nasi tidak berjalan lagi. Mana masih aku? Mana? Satu. Nasi. Beauty. And the book. Dah ngantuk sebenarnya. Macam dia buka tadi sekali lagi. Tu dia. He's coming. Eh, awak dah nak tidur ke? Relax lah. Mana masih budak dah sini. Awak nak makan tak? Tadilah. Ha, abang tadi. Tidur dia tidur eh. Tapi apa? Tu adik tu dah kena apa kat? Tidur sini tu sedap. Pakai mek batang. Ada apa dulu untuk ngomong? Dah jalan dah. Oh, dah jalan train tengok. Tapi yang itu. Dia itu direhat, dia tak tidur. Betul lah nak tidur. Dia sinar, dia jatuhkan, dia shaking. Dia jatuh dah. Bye. Nanti kualis tak boleh nampak sekejap. Tak ada ke orang yang ni, Mai? Beratur tepi tu. Only in Indonesia. Nak makan ni. Makan je. Makan. Lepas kefir, tidur rehat. Ya. Minum je lah. Minum je sebab habis. Ais tu tu lah. Panas, Mai. Tak cukup. Nasi. Maggi. Maggi on. Lepas tu kau pergi mana? Hello? Tak banyak. Sampai 11.30.
Kita berak dulu lah. Breakfast, kita breakfast dulu lah. Pergi je lah, nanti lo tahu lah tentang kereta. Bu, bu, nak. Bu, bu, kita kat train. Cabut, cabut bro. Ya, ni orang tadi. Ayuh. Ni? Ya? Berjalan ke? Ya, dah jalan lah. Tapi kau petak. Memanglah. Tak nak kita berjalan pun, dia tak berjalan. Rompak tu. Dah mengantuk gila weh. Aku sekejap bawa lepas makan. Good night everyone.